Yes, baby. Aku beli Sniffly aku. Mamak mikir ni, kalau Sniffly je tak sabar. I paling suka beli Sniffly ni untuk kucing I sebab dia tak ada jelly langsung. Jelly kan tak bagus untuk kucing. And then makanan dia super premium gila. Untuk tuna salmon ni, packaging macam ni adalah 70 gram. Tengok buka-buka terus makan. Baby, aku lapar. Untuk circle salmon ni, dia paling suka gila, favorite dia. Yang ni packaging 80 gram. And then untuk baby cat pun ada, packaging 70 gram. Untuk tuna scarlet ni, korang tengok isi dia. Bapak banyak. And then seketul-seketul pula tu. Untuk nak beza dia tuna atau chicken, beza dia packaging. Untuk chicken, packaging dia warna putih. Untuk tuna, packaging dia warna hitam. Baby, aku ni tunjuk-tunjuk dah aku jilat-jilat ni. Untuk wet food Sniffly ni, dia tak ada jelly. Real meal. And ada 7 jenis vitamin dalam makanan. Harga dia pun tak mahal. Dalam RM3 lebih je. Untuk korang yang nak beli, boleh dapat dekat beg kuning sekarang. Tengok dekat beg kuning saya tau. Jangan lupa. Korang tu tinggal tengok apa lagi pilih lah sekarang. Janganlah tengok aku nak makan ni. Baby, cepatlah.